pilihan dewan rakyat mengikut peraturan surat 40 mengenai kejadian pada 26 hari bulan Februari tahun 2009 yang melibatkan ahli parlimen daripada Bukit Jugo dengan beberapa pemimpin daripada Pemuda UMNO Negeri Selangor. Dan jawatan kuasa ini telah mengadakan beberapa mesyuarat dan beberapa saksi telah dipanggil untuk memberi keterangan, termasuklah 4 orang ketua pemuda daripada Negeri Selangor, iaitu saudara Megat Zulkarnain, ketua Pemuda UMNO bahagian Gombak, merangkap ahli jawatan kuasa Pemuda UMNO Malaysia, saudara Tunku Saleh, Tunku Jamal, ketua Pemuda UMNO bahagian Sedang, saudara Lat Syarizal, ketua Pemuda UMNO Kelim Jaya Utara, dan saudara Azhari, ketua Pemuda UMNO bahagian Cahalang. Mereka ini telah dipanggil untuk memberi keterangan kepada jawatan kuasa pilihan tersebut, dan mereka dalam keterangan mereka telah memberi telah relate kepada jawatan kuasa perspektif mereka tentang kejadian tersebut. Kesimpulannya, pada hari ini saya telah nyatakan bagi pihak Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia bahawa keempat-empat ahli kita, pemimpin kita yang berkenaan itu telah memohon maaf kepada majlis dan kepada Yang di-Pertua melalui jawatan kuasa ini. Mereka sedar bahawa sekiranya tindakan mereka pada 26 hari bulan itu telah menimbulkan ketegangan dan telah ditafsirkan supaya satu tindakan yang menghalang ahli parlimen daripada Bukit Jugo menjalankan tugas, mereka minta maaf kepada majlis, kepada institusi parlimen atas apa yang berlaku. Ini saya ucapkan tahniah kepada mereka, melambangkan kematangan mereka yang sanggup mengambil tanggungjawab atas apa yang telah berlaku. Tetapi soal pokoknya di sini bukan setakat apa yang berlaku pada 26 hari bulan. Dan sebab itu dalam perbahasan saya, selain daripada keadaan yang berlaku sebenarnya pada hari tersebut, saya telah bangkitkan punca sebenar kenapa perkara ini berlaku. Dan dalam perbahasan tadi memang panas dan memang tumpuannya diberi kepada punca insiden tersebut. Punca insiden tersebut bukanlah tindakan daripada Pergerakan Pemuda. Dan saya telah sampaikan dalam perbahasan saya tadi bahawa tindakan Pemuda UMNO Selangor, empat-empat pemimpin ini, tidaklah dirancang, tidaklah premeditated, tidak ada unsur keganasan fizikal, tak pernah disentuh sekalipun tubuh badan yang berhormat dan palsi, dan tidak ada niat untuk menimbulkan kekacauan. Kekacauan itu berlaku apabila ada yang berhormat daripada Pakatan Rakyat datang untuk membantu keadaan bersama dengan kapal. Tetapi punca kejadian ini adalah lebih serius. Dan punca kejadian ini masih lagi tidak kita melihat ada satu penyelesaian. Punca kejadian ini adalah keculuparan dan juga tuduhan yang dibuat oleh Kapal Singh sewaktu perbahasan satu hari sebelum insiden tersebut, di mana beliau telah sebut, antaranya beliau telah sebut, saya quote, "Saya mahu dapat tahu di mana Pemuda UMNO ini. Celaka ini dapat dua peluru ini kerana Pemuda UMNO ini adalah celaka." Kataan celaka itu satulah sudah menyakitkan hati kita. Tetapi yang lebih serius lagi adalah tuduhan jenayah. Kiriman peluru itu adalah jenayah kerana itu adalah ugutan nyawa. Dan itu adalah satu jenayah yang serius. Sebab itu pada 26 hari bulan yang berkenaan, saya pun mengadakan sidang akhbar di sini bersama dengan saudara Azali, di mana kita telah cabar Yang Berhormat Karpal Singh mengulangi perkara tersebut di luar dewan. Dalam dewan dia ada kekebalan. Karpal ni dia pandai, dia tahu dalam dewan dia ada kekebalan. Jadi kita minta dia repeat di luar dewan tuduhan terhadap Pemuda UMNO, yang Pemuda UMNO yang hantar dua das peluru ini kepada beliau, kirimkan dua peluru ini kepada beliau. Tapi dia tak menjawab. Dan hari ini sekali lagi saya bangkitkan perkara ini. Saya kata ini adalah mitigating circumstances, bukan saya nak kata ini alasan kepada apa yang berlaku, tetapi inilah sebenarnya punca kejadian tersebut, di mana beliau telah buat satu tuduhan yang melulu, tuduhan yang tidak berasas. Dan saya telah minta cabar untuk mengulangi tuduhan tersebut atas kebenaran. Ini soal pokok hari ini adalah kebenaran. Siapa benar dan siapa salah? Saya minta dia ulangi dalam dewan dan di luar dewan tuduhan tersebut.
Dan daripada mengulangi dakwaan tersebut, dia telah tuduh saya macam-macam secara peribadi. Sebab itu dia dikeluarkan daripada dewan. Ya, soal ni bukan apa yang dia cakap tentang saya, apa serangan peribadi tentang saya. Soal dia, dia tak berani untuk mengulangi tuduhan tersebut. Pasir Salak pun bangkit tadi, Seri Gading pun bangkit tadi. Semuanya kata bahawa bukan hanya tuduhan kepada pemuda UMNO, bukan hanya cemuhan kepada pemuda UMNO, celaka dan sebagainya. Tetapi dia bermula daripada dulu, daripada penghinaan Karpal Singh terhadap institusi Raja-Raja Melayu, penghinaan Karpal Singh terhadap UMNO, terhadap pejuang-pejuang bangsa Melayu. Dan ini sebenarnya punca pada hari ini. Jadi kalau kita nak bagi rumusan tentang laporan ini, memang kita mengakui bahawa kita terima dan kita telpon telah bayar. Ahli-ahli pergerakan pemuda UMNO yang didenda telah bayar. Tetapi soal punca jawatan kuasa ini, the root cause of this is Karpal Singh and his lack of respect for parliament, for the rulers and for UMNO and pemuda UMNO. And his tendency to keep on lying. Dan kecenderungan yang menghormat ahli parlimen dari Kelantan Bukit Logo untuk terus dengan penipuan beliau terhadap pergerakan pemuda, itulah punca. Jadi walaupun pelbagai laporan polis telah dibuat terhadap Karpal Singh, masih lagi tidak ada tindakan. Dan kita pun tak tahu kenapa tidak ada tindakan, kerana hari ini jelas bukti bahawa this is a member of parliament who lies through his teeth, especially dalam dewan di mana dia ada kekebalan. Dia bohong, dia penipu, first class penipu. Jadi pada hari ini juga saya puji jawatan kuasa, kerana bukan hanya 4 orang ketua pemuda yang kena tindakan denda, tetapi 8 ahli parlimen daripada Pakatan Rakyat diketuai oleh ahli parlimen Ipoh Timur telah mendapat censure, celaan, admonishment daripada speaker kerana keengganan mereka memberi kerjasama kepada jawatan kuasa ini. This is a pattern. Karpal Singh dengan impunity, dia tidak menghormati dewan. 8 orang yang terlibat dengan impunity, tanpa segan silu, menghina jawatan kuasa dan juga institusi parlimen. Jadi itulah kesimpulannya, penghinaan kepada parlimen. Dan apa yang berlaku, we take full responsibility. Kita lah, kita terima, kita bayar denda. Tetapi pembangkang, you know, for the vote, masa nak undi, they didn't even stay for the vote. Tidak ada respect langsung kepada dewan. Namun tak nak terima tanggungjawab langsung, tetapi kita terima tanggungjawab. Kita ambil tanggungjawab. Apa yang kita buat, kita tanggung. Pembangkang buat, tak nak tanggung. Itulah kematangan politik pembangkang hari ini. Dan ingin saya sampaikan bahawa pembayaran yang telah dibuat tadi untuk tempat-tempat pemimpin-pemimpin daripada pemuda UMNO Selangor ini adalah hasil daripada kutipan ahli-ahli akar rumput. Macam-macam tuduhan dibuat tadi dalam dewan, kata sudah lebih tak banyak untuk pemuda dan sebagainya. Tetapi setiap daripada ahli biasa pemuda UMNO, ahli cawangan, ketua pemuda cawangan yang gaji dia tak besar, bagi RM1, bagi 10 sen, bagi 50 sen, bagi RM5, 1,000 for them is a lot of money. Tapi atas kerana semangat perjuangan berpasukan dalam sah pemuda UMNO, mereka sanggup keluarkan duit ni semua. Malah UMNO bahagian Gombak yang diwakili oleh Ketua UMNO bahagian Gombak telah membuat kutipan di peringkat akar umbi untuk membayar denda Saudara Megat Zulkarnain, Ketua UMNO bahagian Gombak. Jadi ini menggambarkan semangat kesepakatan kita dalam pemuda UMNO. Kalau kita rasa ahli kita, pemimpin kita ada masalah, kita akan bergabung untuk bantu. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada ahli pergerakan pemuda, terutamanya daripada Selangor, UMNO Selangor, UMNO Gombak, pemuda UMNO Selangor, yang telah keluarkan duit sendiri untuk selesaikan denda bagi yang keempat-empat.